Aliran tunai dan mengurangkan kos niaga syarikat terjejas COVID-19, kerajaan membuat beberapa cadangan bagi tempoh 6 bulan mulai April ini. Tabungan pinjaman kewangan akan disediakan buat syarikat yang terkesan. Semua bank dikehendaki mengurangkan beban dalam bentuk penangguhan bayaran atau penjadualan semula pinjaman. Bank negara akan memantau pelaksanaan dan memastikan pematuhan itu. Pihak industri seperti perhotelan dan pusat beli belah digalak memainkan peranan dengan menawarkan diskaun dan mengurangkan kadar sewa premis. Malaysia Airports Holdings Berhad akan mengurangkan kadar sewa premis kepada penyewa di lapangan terbang serta caj pendaratan dan parking.